Salam sejahtera Malaysia, berita panas pada hari ini di mana isu ini mengatakan bahawa AGC tolak permohonan Lim Guang Eng menggugurkan kes rasuah beliau. Adakah ini benar ataupun tidak? Pastikan anda dengar info ini sampai habis. Berita sepenuhnya, Jabatan Peguam Negara AGC pada hari ini telah menolak representasi difailkan bekas Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guang Eng untuk menggugurkan 4 pertuduhan rasuah terhadapnya yang membabitkan pemindaan terowong dasar laut dan jalan utama di Pulau Pinang yang bernilai lebih 6 bilion. Dan Timbalan Pendakwa Raya Datuk Wan Saharudin Wan Ladin juga berkata kehadiran tertuduh dikecualikan pada hari ini. Mahkamah kemudian telah menetapkan pada 8 Ogos depan untuk sambung perbicaraan beliau. Representasi yang diserahkan pada Jun lalu telah mengemukakan beberapa alasan termasuk keterangan saksi utama pendakwaan pengarah dan telah memfailkan kepada mahkamah bercanggah dengan keterangannya kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia berhubung kes penipuan ahli perniagaan yang membabitkan lebih 19 juta berkaitan kes terowong dasar laut yang sama. Mengikut pertuduhan pindaan pertama, Lim Guang Eng didakwa juga telah menggunakan kedudukan beliau untuk menerima suapan berjumlah 3.3 juta dengan membantu syarikat milik Zarul Ahmad yang telah dilantik melaksanakan projek pembinaan jalan-jalan utama dan terowong di Pulau Pinang bernilai lebih tinggi. Dan antara Januari 2011 dan Ogos 2017 di pejabat Ketua Menteri Pulau Pinang. Bagi pertuduhan pindaan kedua pula, beliau juga didakwa telah meminta suapan 10% daripada keuntungan yang akan diperolehi daripada Zarul Ahmad sebagai upah membantu syarikat ahli perniagaan itu dilantik untuk projek yang sama. Lim Guang Eng juga didakwa telah melakukan perbuatan itu di Hotel The Garden Lingkaran Syed Putra pada jam 12.30 tengah malam dan 2 pagi pada Mac 2011. Beliau juga berdepan dua lagi pertuduhan menyebabkan dua lot tanah milik Kerajaan Negeri Pulau Pinang yang bernilai 208.8 juta dilupuskan kepada syarikat pemaju berkaitan projek terowong dasar laut di negeri itu di Pejabat Tanah dan Galian Negeri Pulau Pinang Komentral pada 17 Februari 2015 dan 22 Mac 2017. Jabatan Peguam Negara AGC pada hari ini telah menolak representasi difailkan bekas Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guang Eng untuk menggugurkan 4 pertuduhan rasuah terhadapnya yang membabitkan pemindaan terowong dasar laut dan jalan utama di Pulau Pinang yang bernilai lebih 6 bilion. Dan Timbalan Pendakwa Raya Datuk Wan Saharudin Wan Ladin juga berkata kehadiran tertuduh dikecualikan pada hari ini. Mahkamah kemudian telah menetapkan pada 8 Ogos depan untuk sambung perbicaraan beliau. Representasi yang diserahkan pada Jun lalu telah mengemukakan beberapa alasan termasuk keterangan saksi utama pendakwaan pengarah dan telah memfailkan kepada mahkamah bercanggah dengan keterangannya kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia berhubung kes penipuan ahli perniagaan yang membabitkan lebih 19 juta berkaitan kes terowong dasar laut yang sama. Mengikut pertuduhan pindaan pertama, Lim Guang Eng didakwa juga telah menggunakan kedudukan beliau untuk menerima suapan berjumlah 3.3 juta dengan membantu syarikat milik Zarul Ahmad yang telah dilantik melaksanakan projek pembinaan jalan-jalan utama dan terowong di Pulau Pinang bernilai lebih tinggi. Dan antara Januari 2011 dan Ogos 2017 di pejabat Ketua Menteri Pulau Pinang. Bagi pertuduhan pindaan kedua pula, beliau juga didakwa telah meminta suapan 10% daripada keuntungan yang akan diperolehi daripada Zarul Ahmad sebagai upah membantu syarikat ahli perniagaan itu dilantik untuk projek yang sama.
Lim Guangying juga didakwa telah melakukan perbuatan itu di Hotel The Garden Lingkaran Syed Putra pada jam 12.30 tengah malam dan 2 pagi pada Mac 2011. Beliau juga berdepan dua lagi pertuduhan menyebabkan dua lot tanah milik Kerajaan Negeri Pulau Pinang yang bernilai 208.8 juta dilupuskan kepada syarikat pemaju berkaitan projek terowong dasar laut di negeri itu di Pejabat Tanah dan Galian Negeri Pulau Pinang. Komentral pada 17 Februari 2015 dan 22 Mac 2017. Berita sepenuhnya, Jabatan Peguam Negara AGC pada hari ini telah menolak representasi difailkan bekas Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guangying untuk menggugurkan empat pertuduhan rasuah terhadapnya yang membabitkan pemindaan terowong dasar laut dan jalan utama di Pulau Pinang yang bernilai lebih 6 bilion. Dan Timbalan Pendakwa Raya Datuk Wan Saharudin Wan Ladin juga berkata kehadiran tertuduh dikecualikan pada hari ini. Mahkamah kemudian telah menetapkan pada 8 Ogos depan untuk sambung perbicaraan beliau. Representasi yang diserahkan pada Jun lalu telah mengemukakan beberapa alasan termasuk keterangan saksi utama pendakwaan pengarah dan telah memfailkan kepada mahkamah bercanggah dengan keterangannya kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia berhubung kes penipuan ahli perniagaan yang membabitkan lebih 19 juta berkaitan kes terowong dasar laut yang sama. Mengikut pertuduhan pindaan pertama, Lim Guangying didakwa juga telah menggunakan kedudukan beliau untuk menerima suapan berjumlah 3.3 juta dengan membantu syarikat milik Zarul Ahmad yang telah dilantik melaksanakan projek pembinaan jalan-jalan utama dan terowong di Pulau Pinang bernilai lebih tinggi. Dan antara Januari 2011 dan Ogos 2017 di pejabat Ketua Menteri Pulau Pinang. Bagi pertuduhan pindaan kedua pula, beliau juga didakwa telah meminta suapan 10% daripada keuntungan yang akan diperolehi daripada Zarul Ahmad sebagai upah membantu syarikat ahli perniagaan itu dilantik untuk projek yang sama. Lim Guangying juga didakwa telah melakukan perbuatan itu di Hotel The Garden Lingkaran Syed Putra pada jam 12.30 tengah malam dan 2 pagi pada Mac 2011. Beliau juga berdepan dua lagi pertuduhan menyebabkan dua lot tanah milik Kerajaan Negeri Pulau Pinang yang bernilai 208.8 juta dilupuskan kepada syarikat pemaju berkaitan projek terowong dasar laut di negeri itu di Pejabat Tanah dan Galian Negeri Pulau Pinang. Komentral pada 17 Februari 2015 dan 22 Mac 2017. Sekian info ringkas dari saya untuk Anda. Kita akan berjumpa lagi. Salam jumpa dan salam kenal. Bye-bye.